Guys, kita tahu boleh buat tak? Satu ke dua rap ke? Satu rap lah. Satu rap. Oh, tak boleh sejalan ini. Tak ada konten hari ni. Hari ni tak ada konten lah. Tak ada konten, guys. Okay, aku nak dibuktikan yang... Empat plate. Okay. Saya. Sebab angin kan? Ah, patuh angin macam Syafiq kata tadi lah. Aku dah tahu lah. One eighteen coming. Right. Sit back. Oh, Tuhan. Kecewa, wey. Jadi minum minum kau lah. Alright guys, 80. Tegak. Boleh back ready? So hari ni insyaAllah boleh dapat. Push. Boleh. Come on. Okay, lagi sekali, Okay, memang ambil masa dulu. Orang try. Belakang jaga. One. One rep je. Run. Push. Okay, Jun. Kita ketah, eh.